Assalamualaikum. Hari ini anda bersama saya Lan Automotive Engineering World. Kita ada sebiji Honda Civic Type R. Dia dah pakai Brembo, tapi nak tukar lagi Brembo lagi besar 380mm. Okey, yang asal dia pun dah Brembo lah. Nampak? Ni yang asal dia. Yang asal pun dah Brembo. Sekarang ni kita tengah nak pasang. Yang asal dia kecil ya. Nampak? Kecil ya. Kita nak pasang 380mm. Kita tengok macam mana dia pasang. Okay, sekarang bracket dia dah siap. Kita dah pasang. Okay, ni bracket dia. Tenang je. Okay, kita tengok macam mana dia pasang. Okay, jap eh. Sama cun-cun. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share kalau ada nak upgrade brake Brembo. Kau Honda Civic FD. Cukup lagi besar. Boleh call kita. Oh, memang cun. Memang tu. Kedai dekat Ampang ah. Nama kedai Lan Automotive Engineering Work. Kita tengok. Barang macam-macam barang lagi. Side dish pun macam-macam dish ada kat sini. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Minta support sikit bos. Support-support sikit. Dish macam-macam size ada. Kalau nak beli barang, nak tupus pun boleh. Kita tengok yang barang yang awak tupus. Okay, sekarang ni masa yang kita tunggu-tunggu. Kita nanti-nantikan. Kita nak tengok betul-betul penuh ke tak. Dan ni tengah pasang. Okay, boleh. Okay, sekarang kita nak tengok penuh ke tak penuh. Siap. Kita nak test. Tengok. Oh, betul-betul smart ah. Cantik oh. Oh man. Penuh rim. Ya, tengah menonton jangan lupa. Okay, kita dah siap. Di size 380mm Brembo. Okey, hari ini 18 hari bulan 8 4:16 minit PM. Petanglah, waktu sekarang petang. Waktu sekarang baru lepas hujan, kita pun baru siap lepas pasang brek ni. Honda Civic FD 2R. Okay, rotor dia pakai ni Brembo F50. Rotor size 380. Baru siap je ni pasang ni. Panas-panas lagi ni. Berapi lagi ni. Okay, Honda Civic FD ya. Tu dia. Memang padu mantap. Mantap pun bunyi dia macam tu. Yang mana teringin ke, terliur ke, rasa berleleh ke melihat keadaannya sebegini kan. Boleh datang kedai kita lah. Tu bukan biasa-biasa tu. Honda Civic FD. Boleh datang di Lan Engineering. Okay, bye-bye.